Hari Raya Aidilfitri Mulia. Betul kan? Okay, ibu nyanyi. Sesuci di hening sungguh sunyi, sesuci terdengar nurani, sesuci. Okay, so ada ni juga. Okay, selamat. Cakap selamat. Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Batin. Hurrah. Hurray. I love you. Love you. Hari ni saya nak masak nasi ayam. Mari kita tengok jadi ke tak. Kita rebus ayam dulu. Saya nak buat ala Hainan. Rebus, letak halia, letak batang daun bawang. Kemudian letak minyak wijen sikit. Garam, sea salt. Sedap ke? Best. Terbaik. Sihat nasi ayam. So, ada city dedication. Ulangan. Okay, tu. Kenangan. Bila lagi kita dapat travel? Nak review, saya dapat kiriman daripada sahabat saya Pelangi Indonesia. Saya nak ucap terima kasih kerana sudah kirimkan ada baju tu dan juga kuih muih hari raya kepada saya. So thank you so much, saya suka sangat kain dia, corak dia. Thank you Dian Pelangi. Afia, dah sihat sikit macam ni. Tak boleh duduk diam seminit. Dah layak. Sudahlah darling. Dahlah sayang. Dah sampai. Dah sayang. Boleh pun. Buat apa? Afia nak solat ke sayang? Nak solat dengan kakak? Afia teman kakak solat, okey? Nak apa sayang? Itu biarlah azan, azan. Nak apa sayang? Mana? Oh, itu tak boleh main. Itu? Cicak marah nanti. Nak ini. Nak apa? Cakap baik-baik. Ibu. Nak ini. Mana please? Lagi. Tak solat habis? Solat dia. Dia ikut. Kakak solat sayang. Cik rambut dia juga. Shampoo.
para muslimin muslimat, selamat panjang umur, selamat hari raya, sadi fitri mulia. Okay, let's go. Let's go. Okay, bye. Salam Jumaat, jangan lupa sekejap lagi pukul 2:30 saya akan live di IG saya untuk bercakap tentang zakat. Anda dah tunaikan zakat? Mungkin daripada Krishan dan Simplicity by Siti Nurhaliza, koleksi raya. Thank you so much untuk this outerwear, this gold buckle dekat tengah-tengah ni. And the fabric is actually not too bad sebab dia nipis sesuai dengan cuaca dekat Malaysia. So thank you Dr. Siti. Alhamdulillah, lagu terbaru saya iaitu Bashirah dan juga Tujuh Nasihat mendapat sambutan yang sangat baik oleh peminat-peminat saya. Saya nak hadiahkan anda dengan handphone Vivo Max 3. Senang je. Dia memang sedap sangat. Sangat sedap. So thank you so much bagi yang pagi ni. Yeah. West Farm. Terima kasih banyak-banyak. Saya buat review last kita berpuasa, tapi tak apa, saya nak ucapkan terima kasih kepada Raja Justina dan Raja Arshad, Astro Show and Nusantara Team. Thank you so much. Ini dia punya hamper. Terima kasih banyak-banyak. Saya bersiap-siap dengan Rose Lux daripada Simply City. Fitri mulia. Betul kan? Betul. Okey, ibu nyanyi. Sesuci di hening sungguh sunyi, sesuci terdengar nurani, sesuci. Okey, so nanti dia cakap. Okey, selamat. Cakap selamat. Hari? Raya. Raya. Maaf. Zahir. Hari. Dan? Dan. Batin. Batin. Hurra. Hooray. I love you. Love you. Mm. Oh, so sweet anak ibu. Come. Yeah. Let's see. Ada cities. What a lot of cities. So cute. InsyaAllah cantik. Selamat raya. Rendang hitam, rendang hitam, rendang tu. Ini rendang saya. Ada sate. Dan juga nasi biryani. Daripada Chucks. Terima kasih Chucks. My sis Kaiza, my sis Cik Uda.
Beauty City ni masalah rambut pupus saya dah kurang. Lepas tu dia jadi macam makin lembut tau. Lepas tu saya tak dye rambut tau. Tapi dia punya warna hitam tu jadi berkilat je ni. Ha, tu yang membuatkan saya rasa best sangat. So, sekarang ni masalah rambut pupus saya pun dah settle. Kacidak ni depan ni botak tau. Ha, kat ni depan ni. Ni pun dah tumpuan anak rambut dah. So, ini semua adalah kerana saya mengamalkan Beauty City dan masuk botol yang ketiga sekarang ni. Okay? No. Basah kakak, basah kakak, basah kakak, basah kakak. Ya, dah habis Ramadan tak ada orang hantar. Rupanya ada lagi daripada Kecoliok Kuala Lumpur sekali rasa ketagi bahan. Kita bagi saku, ada mangga dengan ini sos. Ha, ini sos dia. Terima kasih boleh makan berbuka puasa. Okay, terima kasih, no. Kecoliok.